di peringkat persekutuan. Penubuhan pusat khidmat keluarga sosial dan Komuniti KSK Care Center ini di Masjid Tengku Mizan ini merupakan terjemahan kepada usaha JAKIM dan rakan strategik yang lain iaitu Masjid Tengku Mizan Zainal Abidin Putrajaya, Persatuan Kaunseling Syar'i Malaysia, ya Paksi, Persatuan Psycho Spiritual Islam dan Yayasan Ihtimam Malaysia. Ya, tadi saya nampak ada Datuk Razali, uh, Profesor Madia, Dr. Salasiah juga ada di sini mewakili. Um, dan ianya bertujuan ya dengan rakan-rakan strategi ini untuk membangunkan pusat kaunseling dan khidmat nasihat untuk semua lapisan masyarakat. Ia mempunyai keunikan yang tersendiri kerana melalui kaunseling, terapi dan rawatan Islam secara bersepadu. Dia incorporate semua dan uh, pegawai khidmat nasihat kaunselor yang bertauliah pada tahun 90-an pada tahun 90-an saya ingat pertengahan 90-an lebih daripada 20 tahun lepas saya mewujudkan unit counseling Islam ya iaitu merupakan unit counseling yang merupakan uh, NGO yang memberikan helpline ya helpline kepada orang-orang um, yang bermasalah dan pada ketika itu 20 tahun yang lepas saya tidak sangka pada hari ini ya ada akan wujud uh, KSK Care KS Center ini yang uh, mengembangkan lagi konsep tersebut ya pada hari itu pada ketika itu kita hanya ada counseling bersemuka dan juga counseling melalui telefon pada ketika itu lagi saya sudah sedar bahawa betapa pentingnya kita wujudkan pusat imat uh, begini kerana masyarakat kita selalunya tak tahu nak pergi kepada siapa untuk mendapatkan bantuan. Kadang-kadang ada kes-kes yang kita kita tak sangka. Ya, wujud kes yang sebegitu. Ya, daripada kes yang mudah kepada kes yang berat dan uh, sebab itulah saya amat positiflah ya di atas usaha ini dan saya amat menyokong terutamanya apabila dia berada di masjid sendiri kerana kita mahu jadikan masjid ini center of excellence ataupun pusat kecemerlangan jadi meletakkan lokasi uh, program ini di masjid ya merupakan satu kejayaan dalam menjadikan masjid ini center of excellence saya ingin kongsi sedikit wawasan yang saya ingin bawa sementara saya berada di sini di dalam portfolio ya, jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama ini. Apa yang saya ingin lakukan ialah untuk meletakkan satu benchmarking ataupun meletakkan penanda aras kepada Islamik management institutions islamic management of islamic institutions best practices ya iaitu amalan-amalan yang terbaik di dalam pengurusan institusi Islam. Okey. Kalau kita tengok masjid, kita nak jadikan center of excellence ataupun pusat kecemerlangan. Apa dia aktiviti-aktiviti masjid yang kita nak ambil sebagai model di merata dunia yang boleh kita gabungkan dalam model Uh, masjid yang cemerlang contohnya ya uh, ini salah satu pada aspek yang masjid lakukan iaitu KSK care KS center ya pusat uh, yang memberi khidmat nasihat dan kaunseling dan terapi sekali itu salah satu aktiviti saya pergi di uh, Sabah baru-baru ini dan saya lihat bahawa ada pengajian Quran Penyajian Kafa ya kelas al-Quran dan fardu ain yang mengajar pendidikan Kafa kepada murid-murid yang mempunyai masalah pembelajaran kelas khas ya learning disability ini ada kelas kafa ini amat menarik sebab dalam kajian saya menaik taraf kafa ni dalam masa beberapa minggu memang saya turun melihat kepada sekolah-sekolah kafa yang juga di bawah JAKIM saya lihat kepada bagaimana kita nak naik taraf kepada perjawatan guru-guru ya kita nak serapkan mereka dalam perjawatan berbanding dengan kontrak sekarang ini kita nak um, tingkatkan kemahiran kita nak tingkatkan uh, kelayakan mereka kita nak bridge the gap uh, dari segi dia punya dia punya kelayakan premis operasi semua saya tengok dan saya memang sedang mengkaji kelas kafa untuk murid-murid yang mempunyai learning disability. Jadi pada mulanya saya berpendapat bahawa murid-murid yang punya e-learning disability ini perlu kita pisahkan. Contohnya yang autisme, yang disleksi, yang pekak, yang bisu, down syndrome dan sebagainya, kita perlu pisahkan sebelum kita boleh mengajar. Jadi ada satu model di Kuantan yang kita sedang bekerjasama dengan NASOM dan PPD untuk menggabungkan ini dia smart partnership ni ya menggabungkan kekuatan NASOM, NGO dan juga PPD untuk mengadakan satu kelas khas untuk autism kemudian mengajar kafa pula. Ya, untuk kelas khas autism ini. Akan tetapi model yang saya lihat di Sabah baru-baru ini di Masjid Bandaraya, dia satu kelas dia boleh berjaya menggabungkan pelbagai latar belakang learning disability. Maksudnya ada murid buta, ada murid pekak, ada murid bisu, ada murid autism, ada murid Um, dialektik dalam satu kelas. Jadi ini juga menarik perhatian yang uh, merupakan modelnya yeah, uh, dilakukan dalam masjid. Ada bilik kaunseling ada bilik untuk uh, apa kata counselling OKU untuk uh, ibu bapa memberi sokongan dan sebagainya. Ada juga bilik terapi untuk kanak-kanak autism. Jadi ini ini maksud saya apabila kita benchmark best practice dan kita meletakkan sebagai semua best practice itu di dalam satu Uh, apa garis panduan untuk kita way forward management of islamic institutions insyaallah kita buat macam SDG nanti SDG sustainable development goals kita ada goal kita untuk kita capai ya dalam semua aspek-aspek itu mungkin juga dalam uh, pengurusan Islam inilah wawasan saya sementara saya di sini untuk meletakkan best practice dan benchmarking contoh juga kita tengok macam mana kita nak uruskan masjid uh, adakah masjid kita mengamalkan teknologi hijau Cabaran bagi kita untuk buat rainwater harvesting di masjid kita di Putrajaya, adakah kita sampai ke tahap itu? Ya, adakah kita amalkan recycling di dalam masjid? Adakah kita friendly kepada OKU? Uh, saya juga ada terima aduan ada masjid-masjid yang melarang wheelchair daripada luar masuk. Uh, jadi maksudnya bu uh, friendly kepada OKU itu tidak bermaksud kita hanya ada ramp tetapi juga sikap kita, cara pendekatan kita, empati kita ya kepada mereka yang latar belakang Okay, you. Jadi saya rasa saya bercakap kepada grup yang betul. Kerana di depan hari ini ialah mereka-mereka yang ada latar belakang ya kaunseling dan dan sebagainya yang memahami apabila saya kata kena ada empati ya, kena ada pendekatan non judgemental. Uh, dan inilah dia rahmatan lil alamin. Jadi ya inilah dia rahmatan lil alamin. Apabila kita mendekati golongan LGBT dengan pendekatan rahmatan lil alamin, orang mengatakan kita berlunak. Sebenarnya tidak. Ya sebab kita semua tahu para para pengamal kaunseling tahu bahawa di dalam kita menyelesaikan masalah atau mendekati golongan-golongan yang bermasalah ini ada preventif, kemudian ada pembaikan, pemulihan. Ya ada preventif. Preventif maksudnya kena ada undang-undang lah kena ada undang-undang dan undang-undang tu dah dalam enactment. Ya, dan kena ada pemulihan. Pemulihan ni yang kita dok buat, yang kita kata mereka boleh guna duit zakat uh, untuk keluarkan mereka daripada lorong-lorong. 83% daripada golongan transgender adalah sex workers. Sex workers. Jadi kalau mereka kita tak bantu, kita biarkan dekat situ kita kata ini haram, ini berdosa dan sebagainya. Ya. Sampai bila mereka akan berada di situ? Jadi akan tetapi, di masa yang sama, enactment-enactment negeri, mereka tak pindah. Kerana tak ada pun, ada satu negeri saya rasa, semua mengatakan bahawa lelaki berpakaian wanita harus ditangkap. Dan didenda. Tidak ada. Yang ada, ada clause dengan tujuan tidak bermoral. Lelaki berpakaian wanita dengan tujuan tidak bermoral, susah kita nak buktikan dengan tujuan tidak bermoral cuba kalau kita buat lelaki berpakaian wanita akan didenda tanpa alasan munasabah akan didenda maka kita ada preventif tetapi kita tak buat yang preventif tu kemudian preventif itu pula di bawah kerajaan negeri di bawah enakmen masing-masing kemudian apabila kita di pusat cuba membuat pemulihan kemudian dilabel ini dia kalau para-para kaunsel akan faham apa yang saya maksudkan di sini ya dia mesti jalan seiringan jadi Um, kenapa saya membawa semua contoh ini ialah kerana inilah pendekatan yang kita garap di dalam pemikiran ya pemikiran KSK Care Center yang kita nak beri khidmat nasihat ya terapi kaunseling ini tanpa kerangka pemikiran yang betul kita akan kerap menghukum saya ingin bawa satu contohlah sewaktu saya praktis sebagai psikoterapis dekat UK Dekat UK ni, dia British Muslim ya. Dia ada istilah, ustaz dia ada istilah separate, separated. Maksudnya dia dia tak bercerai. Dia tak duduk sekali. Ya dia dia istilah ni ada. Kalau dalam bahasa kita kantung tak bertali lah, duduk tak duduk sekali tapi tak bercerai. Jadi sampai satu ketika uh, yang wanita ini berjumpa dengan lelaki lain ya tapi dia tidak bercerai dengan bekas suami dengan suami dia dia cuma duduk berasingan separated Maka berlakulah perzinaan Dia rasa bersalah Dan dia berjumpa dengan so-called counsellors Ataupun yang memberi nasihat Dan semuanya memberi kepada dia Memberitahu kepada dia bahawa hukuman dalam Al-Quran Apa dia? Sekian, sekian, sekian Kepada wanita yang dah berkahwin Kalau melakukan zina Maka hukumannya rejam Maka wanita ini tadi yang mulanya berasa bersalah kerana buat dosa terus bila jumpa dengan saya dia dah sampai stage suicidal dia nak bunuh diri dia kata apa guna saya hidup saya nak kahwin tak boleh saya suka kat orang ni tapi orang ni saya tak boleh kahwin pula saya duduk sama dengan dia saya pula kena hukum jadi lebih baik saya mati Apabila dia datang jumpa saya, dia dah suicidal. Ini ini sebab masyarakat yang datang kepada kita bukan semua ada ilmu agama. Bukan semua ada ilmu Islam. Kemudian saya bimbing dia dan menunjukkan kepada dia bahawa dia boleh tutup fasah. Dia tak tahu pun. Dia tak tahu pun sebab dia tak ada ilmu. Di situ elemen nasihat. Kemudian dengan pendekatan non judgemental, pendekatan rahmatan lil alamin, saya bagi tahu kepada dia bertaubatlah. Kerana dosa dia tu ialah antara dia dengan Allah. Bukan dosa dia dengan manusia. Kalau dia mengumpat orang, dia dosa dengan manusia. Dia bunuh orang, dia dosa dengan manusia. Ini dosa dia dengan Allah. Kalau dia bertaubat, siapalah kita nak hukum? Ya dan kita tidak ada undang-undang pun nak hukum tu hukum tu tak ada undang-undang pun dekat masa tu dekat UK. Dan apabila dia dapat different insight, ya, yeah, insight yang berbeza, perspektif yang berbeza dan dia usahakan untuk dapatkan fasah bercerai dan apabila dia bertaubat dia datang kembali kepada saya selepas dia berkahwin dengan lelaki yang kedua tadi maksudnya dia kata terima kasih dia kata sebab saya telah menyelamatkan nyawa sebab kalau dia mati, kalau dia bunuh diri, itu adalah dosa besar kepada dia. Kadang-kadang kita memberi nasihat dan kita rasa kita ni betul. Kita mengatakan ini hukumannya tanpa kita sedar bahawa nasihat kita itu boleh membawakan orang kepada syirik dan membuat dosa besar. Ya, daripada dia berzina, dia pergi kepada syirik. Itu salah kaunseling namanya. Itu salah pendekatan kaunseling dan bukan semua orang yang ada ilmu Islam itu boleh buat kaunseling. Ada orang yang ada ilmu Islam boleh buat macam perkara macam ni sebab menghukum, menghukum, menghukum. Ini salah, ini dosa, ini kena rejam dan sebagainya. Sebab itulah kemahiran ni amat-amat penting dan saya amat uh, bergembira kerana uh, saya dimaklumkan bahawa ada dalam modul-modul ini uh, apa pendekatan-pendekatan ini ada hikmat nasihat, bimbingan dan kaunseling individu kelompok ada seminar ada bengkel ada ceramah ada motivasi ada outreach ya ada lawatan ke lokasi ada ilaj dan terapi ada bantuan rujukan kepada agensi berkaitan sebabnya ada perlu referral perlu referral jadi apabila kaunselor ini terlatih dia jumpa dengan orang yang mengadu itu dia boleh terus diagnose dia ni perlu nasihat ke contohnya dia datang mengadu bahawa uh, dia ni dah berpisah tapi tak dapat nafkah. Kan? Suami dia bekas suami dia tak bagi nafkah. Jadi macam mana nak tuntut nafkah ni? Itu nasihat dan mungkin kita boleh salurkan kepada bahagian sokongan keluarga. Kalau di Selangor, bahagian sokongan keluarga ni boleh dahulukan duit untuk beri nafkah. Kemudian boleh claim pula balik. Kemudian maklumat seperti ini perlu kita ada untuk kita salurkan dan bantu mereka-mereka yang mengadu. Contoh kalau mengadu tentang nafkah, ya tapi ada juga yang mengadu tentang masalah lebih besar ya contohnya saya jumpa banyak-banyak kes sebab saya banyak mengamalkan terapi banyak kes macam obsessive compulsive behaviour lah dan uh, schizophrenia lah dan sebagainya jadi di situ adalah kemahiran para kaunselor untuk mengenal pasti ini terapi ini spiritual ada yang gangguan sihir ada yang histeria, ada yang uh, hikmat nasihat ...yang perlukan bantuan guaman. Di situlah kemahiran kaunselor itu... ...dapat membantu menjuruskan pula ke bantuan-bantuan yang diperlukan... ...seterusnya. Jadi JAKIM pada masa akan datang berhasrat untuk... ...membangunkan KSK Care online pula. ya, Yang ini Care Center. Yang online ini mungkin kita boleh email, video call, conference ...dan lain-lain. Kalau ikut kaunseling betul dia tak boleh lah like email. Ya, kalau kaunseling betul sebab kaunseling betul dia kena ada bacaan body language tu. Dia kena ada eye contact ya. Uh, telefon pun susah sebab kita kena baca nada suara. Ya kalau kita salah baca, kita salah baca emosi yang terpendam dengan perkataan yang digunakan. Ya. Contohnya dia kata saya nak bunuh dirilah. Nada suara dia biasa Ya, yeah. mungkin dia kalau kita tengok body language dia mungkin kita boleh baca sebenarnya apa dia maksudkan. Kalau dia kata saya nak bunuh dirilah, mungkin dia depress. Mungkin dia cakap saja-saja. Tanpa body language punya apa tu bacaan itu susah bagi kita nak kenal pasti apa maksud dia sebenar bila dia cakap saya rasa nak bunuh dirilah. Ya. Jadi kalau ikutkan betul-betul amalan kaunseling ni email ni susah sebab susah nak baca. Dia punya non verbal punya language. Tapi video call, teleconference mungkin boleh membantu dalam zaman internet, ya. Um, jadi eloklah sangat kita gunakan um, apa orang kata kita punya kelebihan dari sudut uh, internet, informasi terkini dan sebagainya ya untuk kita membantu kita punya kerja-kerja ini. Namun beberapa perkara perlu diteliti dan diperhalusi bagi menjaga keselamatan data ya sebab kita tahu dalam kaunseling menjaga identiti kerahsiaan itu adalah merupakan etika yang paling-paling utama ya dia mesti wujud trust kepercayaan kepada kita supaya mereka senang dan bersedia untuk bercakap kepada kita. Jadi Model ini juga kita harap boleh dipanjangkan ke negeri-negeri. Model KSK Care Center ini juga kita harap ya boleh negeri-negeri lain, masjid-masjid negeri yang lain mengambil model ini. Jadi sebab itu model ini kena kena komprehensif supaya negeri-negeri lain boleh melihat kepada model ini. Jadi untuk makluman para hadirin, pegawai himat nasihat yang bertugas di KSK Care Center ini terdiri daripada fasilitator pusat himat keluarga Sosial dan Komuniti, Kaunselor Persatuan Kaunseling Syar'i Malaysia, Paksi dan Psycho Spiritual Therapist. Ya, Persatuan Psycho Spiritual Islam. Mereka menjalankan hikmat nasihat dan kaunseling berdasarkan prinsip menghormati integriti dan kerahsiaan serta memelihara kebajikan klien sama ada yang dibantu secara individu atau kelompok. Justru saya berharap masyarakat tidak merasa ragu-ragu untuk datang ya ke KSK Care KS Centre. So saya harap ya insya-Allah kita punya etik kita jaga sebaik mungkin ya etika kaunseling itu kita jaga sebaik mungkin. Di samping itu pengunjung ke sini turut berpeluang untuk menambah ilmu pengetahuan dan maklumat dengan merujuk modul, manual dan bahan terbitan lain yang disediakan di KSK Care Center. Modul dan manual tersebut merupakan sumber rujukan dan panduan bagi pegawai khidmat nasihat yang bertugas di KSK Care Center. Jadi kita ada modul pengukuhan akidah, modul kehamilan dan kelahiran, modul pendidikan kanak-kanak. Modul pendidikan kanak-kanak itu utamanya di peringkat awal kerana tabiat dan tingkah laku itu dia early formation. Maksudnya formation at the early stage. Uh, amat penting. Ya modul kemahiran keibubapaan juga kalau kita ada kelas-kelas ini juga merupakan uh, amat penting bagaimana ibu bapa hari ini boleh menangani masalah-masalah sekarang. Masalah-masalah dulu lain. Masalah-masalah dulu anak-anak mungkin hiperaktif. Ibu bapa perlu belajar macam mana nak urus anak-anak hiperaktif. Pada hari ini ibu bapa perlu urus anak-anak yang pegang uh, iPad 24 jam. Sampai makan pun saya tengok ya berhadapan dengan telefon tengok open ipin tek makan ya dan itulah anak-anak punya pastime saya kira ini satu masalah besar ya kalau kita tak tangani dan ibu bapa rasa itu adalah jalan keluar yang paling mudah untuk bagi anak mereka senyap sedangkan itu akan merupakan masalah besar ya kepada pembesaran uh, perkembangan anak itu ya dia punya hubungan antara manusia dan sebagainya besok dia tak reti nak interaksi dengan orang lain. Ya kalau mak dia kata salam pun dia tak nak pandang, dia pandang dia punya iPad. Ya jadi ini uh, mungkin kemahiran keibubapaan harus lihat pula kepada challenges pada hari ini ya. Modul pengurusan konflik keluarga, modul pemerkasaan saudara muslim, modul pembangunan remaja. Ya remaja ni satu lagi masalah yang uh, seharusnya bukan masalah besar tapi oleh kerana ibu bapa pada hari ini ramai yang bekerja dua-dua uh, dan apabila balik daripada bekerja uh, mereka sibuk ya yeah. namun itu bukan alasan kerana yang paling penting ialah kemampuan ibu bapa nak relate kepada anak remaja it's not about the time but it's the quality time and it's the communication ya yeah, kalau ibu bapa uh, bercakap kepada anak parent to child ya orang buat terapis ni fahamlah ya sedangkan kita nak bercakap kepada anak remaja adult to adult yang ini challenge kepada ibu bapa kita nak cakap adult to adult tell me about your relationship with your friends beritahu ibu masalah dengan kawan-kawan macam mana eh, mamak tu suka je dekat adik eh boleh tak ibu cakap dengan anak macam tu Boring lah mama, dia ni nerd sangat Minat dekat kita, kita tak minat dekat dia Boleh ke kita bercakap dengan anak remaja kita Adult to adult Ataupun kita bercakap adult to child Apalah adik ni, sekolah lah dulu oh, yeah. Belum apa-apa nak berkawan dengan orang You know Jadi ini kemahiran yang, yang yang perlu kita sampaikan kepada ibu bapa dalam dalam menangani anak-anak remaja sebab anak-anak remaja ini kalau kita tak jadi dia punya peer friends kalau kita tak jadi tempat rujukan dia, maka kawan-kawan dia akan jadi tempat rujukan. Dan kawan-kawan dia tidak semestinya boleh membimbing anak-anak kita ini ke jalan yang betul. Contoh kadang-kadang remaja ni orang challenge je. Eh, kau tak nak try, try lah, try lah. Apa takut, Dah takut mak kau marah, hisap lah rokok ni. Ya? Jadi itu peer pressure. Dan kalau mak bapak bukan tempat sumber rujukan mereka, maka kawan-kawan dia menjadi sumber rujukan mereka. Challenge kepada ibu bapa, ini dia kemahiran yang kita nak bagi kepada ibu bapa, ya, untuk menjadi peer friends ya, kepada anak-anak remaja mereka, supaya identiti remaja tu apabila mereka membesar sebagai uh, adult ataupun orang dewasa, dia melalui fasa yang smooth. Sebab remaja ini dia lost identity itu, kalau kita tak bantu, mereka akan ambil masa lama. Ini kemahiran ke ibu bapa yang saya harapkan dapat kita uh, sampaikan modul interaksi kejiranan bagus sangatlah ni modul interaksi kejiranan sebabnya kita kena kenal 40 jiran kita ya sebab sekarang nanti kalau kalau sakit pening mati bukannya keluarga kita keluarga kita jauh ya yang dekat ialah jiran kita kadang-kadang kita sibuk pergi kerja pagi gelap balik kerja gelap balik kerja dah gelap ya kita tak kenal jiran kita ya hujung minggu kita sibuk terutamanya kalau kita tak ada pembantu di rumah hujung minggu kemas rumah basuh kain basuh so baju ya uh, kemas rumah tengok anak-anak dan sebagainya kita tak ada masa nak tengok jiran. Ya jadi ini ini fenomena apa orang kata modern uh, apa era sekarang ini. Jadi ini juga uh, baguslah interaksi kejiranan ini. Dulu-dulu ada masa nak hantar kuih. Ya, jiran kita hantar kuih dan jiran kita uh, sentiasa menjenguk ya saya ingat um, arwah mak mertua saya walaupun kami selalu bertanya khabar walaupun kami selalu ziarah ya tapi apabila beliau nazak beliau sakit dia uh, apa dia kata uh, hypoglycemic dia subuh okey lagi berkomunikasi dengan kami subuh ya tapi dia kata dia tak selera makan dia lemah jadi kita kata kepada anak saudara uh, yang jaga dia Uh, pergi belikan bubur sebab dia rasa dia lemah tak ada selera. Pukul 9 jiran kata dia nazak. Saya kata mengarutlah. Ya, takkan tadi lepas subuh pukul 7 okey je lagi pukul 9 dah nazak. Ya, tapi 9.30 dia pergi. Jadi jiran, kalau tak ada jiran kami anak-anak pun tak sempat sampai. Ya, sebab dan pada ketika itu uh, suami saya dalam mesyuarat, tak angkat telefon, silent telefon. Jadi ini fenomena sekarang. Ya, kalau komuniti dan jiran itu tidak mainkan peranan, jadi memang masalah ini akan berterusan ya dalam ni dalam dalam keadaan kita dan kalau contoh anak-anak anak-anak balik daripada sekolah kadang-kadang turun daripada bas tak ada ibu bapa di rumah jiranlah yang akan membantu memastikan keselamatan mereka kalau kita tak wujudkan dan strengthen memperkukuhkan institusi kejiranan ini ya masyarakat kita akan bermasalah lagi di masa hadapan dan modul kasih ke syurga tentu sekali kasih ibu ya menjaga ibu uh, bapa yang telah menjadi uh, warga emas. Di di samping itu modul counseling syar'i, modul psycho spiritual Islam tu memanglah amat-amat diperlukan. Saya ingat ketika satu ketika dulu masa saya bercakap tentang model counseling Islam. Saya bercakap tentang model counseling Islam pada ketika itu tidak ada yang menyahut. Ya, tapi saya cuba juga. Ya cuba juga di dalam latihan-latihan yang saya berikan kepada para para sukarelawan membawa pendekatan model kaunseling Islam. Alhamdulillah hari ini kita ada manual kaunseling syari'i, kita ada modul psycho spiritual Islam. Alhamdulillah tahniahlah kepada semua-semua. Jadi um, dengan itu memanglah harapan saya KSK Care Center ini akan terus menjadi tempat rujukan. Dan pilihan masyarakat kita untuk mendapatkan khidmat nasihat sejajar dengan objektif penubuhannya Saya ingatkan objektif penubuhannya ialah mempromosikan pusat KSK Care Center ini Yang bertempat di Masjid Mizan ni sebagai tempat rujukan bagi mendapatkan khidmat nasihat dan kaunseling Kedua memperluaskan peranan khidmat nasihat berdasarkan kaunseling dan psikospiritual Islam dan tiga memantapkan kerjasama strategik antara agensi dalam membina sistem sokongan masyarakat yang lebih komprehensif dan berkesan. Juga diharapkan KSK Care Center ini akan menjadi model pusat sokongan komuniti dan disambut baik oleh semua agensi yang bertanggungjawab mengendalikan hal-hal kekeluargaan dan sosial di peringkat negeri dan persekutuan. Dengan bantuan daripada pakar-pakar ya yang ada di depan kita ini saya yakin bahawa model ini boleh kita tambah baik dari masa ke semasa sebab kita akan lalui learning curve kita akan tengok weh oh, kat mana kelemahan kita macam mana kita boleh perbaiki kita perlu uh, tambahan dari sudut ini tambahan dari sudut itu dan sebagainya apabila kita lalui learning curve itu kita perbaiki model ini supaya apabila ia di, diambil daripada ke tempat-tempat lain model ini menjadi model rujukan kita ya yang sentiasa kita update upgrade dan sebagainya jadi dengan itu dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim saya merasmikan majlis perasmian dan pelancaran pusat Hikmat keluarga sosial dan komuniti Jabatan Kemajuan Islam Malaysia KSK Care KS Center Masjid Tunku Mizan Sekian Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Baiklah hadirin sekalian seterusnya jom sama-sama kita saksikan montas yang telah disediakan. Pusat Khidmat Keluarga Sosial dan Komuniti atau dikenali sebagai KSK Care Center adalah pusat rujukan komuniti yang menyediakan perkhidmatan secara profesional dan beretika kepada anda semua. Berteraskan konsep menyebar risalah, menyantuni ummah, kami membantu membina kesejahteraan fizikal, spiritual, mental, emosi dan sosial anda secara percuma melalui pendekatan khidmat nasihat bimbingan dan kaunseling secara kelompok atau individu seminar bengkel ceramah dan motivasi temu seru ilaj dan terapi lawatan ke lokasi bantuan rujukan kepada agensi berkaitan objektif pusat KSK Care Center diwujudkan adalah bertujuan sebagai tempat rujukan bagi mendapatkan khidmat nasihat dan kaunseling. Memperluaskan peranan khidmat nasihat berdasarkan kaunseling dan psikospiritual Islam. Memantapkan kerjasama strategik antara agensi dalam membina sistem sokongan masyarakat yang lebih komprehensif dan berkesan. Pegawai khidmat nasihat yang bertugas di KSKK Center adalah terdiri daripada fasilitator pusat Khidmat keluarga sosial dan komuniti PKKSK kaunselor persatuan counselling syarim malaysia paksi psikospiritual terapis persatuan psikospiritual islam ipsa rujukan yang digunakan sebagai panduan pegawai khidmat nasihat KSKK center adalah modul pengukuhan akidah modul kehamilan dan kelahiran modul pendidikan kanak-kanak, modul kemahiran keibubapaan, modul pengurusan konflik keluarga, modul pemerkasaan saudara muslim, modul pembangunan remaja, modul interaksi kejiranan, modul khidmat nasihat komuniti, modul kasih ke surga, warga emas, manual kaunseling syar'i, modul psikospiritual Islam. Waktu operasi KSK Care Center Masjid Tuan Kumizan Zainal Abidin Putrajaya bermula jam 11 pagi hingga 1 tengah hari pada setiap hari Isnin hingga Ahad. Kami bersedia membantu anda. Tangan dihulur, bimbingan disalur. Baiklah hadirin sekalian, Seterusnya dipersilakan Yang Berhormat Timbalan Menteri diiringi oleh Datuk Timbalan Ketua Pengarah dan Pengarah KSK JAKIM untuk menyampaikan modul PKKSK kepada penggubal, sidang editorial dan pakar perunding. Dipersilakan. Dipersilakan Puan Rosliza binti Abdul Latif, Ketua Penggubal dan Penyelaras. Seterusnya dipersilakan Puan Roziah binti C. Seterusnya dipersilakan Puan Nur Hayati binti Muhammad Nur. Seterusnya dipersilakan Puan Sharifah Khairiah binti Syed Abu Bakar. Berikut adalah sidang editorial dan pakar perunding modul PKKSK. Dipersilakan Profesor Madya Dr. Cik Zarina binti Sa'ari. Seterusnya dipersilakan Dr. Abdul Ghaffar bin Surib. Seterusnya dipersilakan Dr Zuraidah binti Abdullah. Seterusnya dipersilakan Dr Maknul bin Sapir. Seterusnya dipersilakan Encik Bukhari bin Maakhir dan yang terakhir dipersilakan Puan Sabariah binti Saleh